Hi guys, Assalamualaikum. Welcome back to Double Shah channel. So, untuk video kali ni lain sikit daripada yang lain. Saya nak try buat separatekan egg yolk dengan putih telur tu menggunakan botol. Lagi satu, saya nak macam mana saya nak kupas garlic ni. Kan garlic ni paling saya tak suka nak kupas. Nanti saya tunjukkan. Lebih kurang saya nak eksperimen lah betul ataupun tak yang diorang share. Begitu mudah, senang sekali diorang buat benda-benda ni. So saya nak test betul ke tak betul dan semudah mana benda tu diorang buat. Kadang-kadang bila kita edit video, kita skip some steps dan kita nampak macam senang. Okay, nampak tak? Okay, kamera nampak. So saya nak pecahkan dulu telur. Harap tak pecah ni. Allah. So kita ada 4 biji telur. So dia guna botol air kosong. Dan dia picit. Lepas tu picit dan sedut. Macam mana? Telur kuning ni besar lah. Okey, nak pecah dah. Oh my god. Dapat satu. Okey, so satu kita letak sini. Tapi dia dah pecah. Bila dia masuk sini dia pecah. So kita okay. Oh my god. Macam mana dia? Eksperimen tak semestinya berjaya. Okey. Okay, so ada juga putih telur. Okey. 3. Yang lagi satu tu hancur. Sebenarnya saya sangat excited nak buat benda ni sebabnya macam senang je. Okay, selalunya orang buat macam ni tau. Okay, selalunya orang buat macam ni. Okay. Dekat pula. Okay, keluarkan sikit. Okay. Pun fail juga. So, eksperimen 1 fail. Ada yang berjaya tapi dia collect sekali dengan putih telur. Dan saya akan cuba next video, saya akan cuba lagi. Ni first time saya try dan not bad lah. Tapi saya rasa cara yang tradisional tu lebih mudah. Yang asingkan guna kulit telur ni, ini lagi mudah saya rasa. Tapi saya akan cuba lagi next video. Cuba lagi asingkan. So kita kemas dulu. I'll be right back. Okay, dah selesai, dah kemas. So next hack, kita nak kupas garlic ni. Dalam video tu dia buat macam ni tau. Okay. Lepas tu dia saya harap sangat jadi. Sebab kalau jadi, senang gila kerja saya. Tak payah nak buang satu-satu. Okay, kita cuba. Keluar separuh. Okey. Lagi separuh tertinggal kat dalam ni. Nampak ni? Okey, sekejap saya cuba. Allah. Apa ni? Okey. Cuba lagi. Belagak. Yalah, sebab belagak. Bismillahirrahmanirrahim. Macam mana? Okey.
So saya tahu dia punya teknik dia kena ni nampak satu kan. Satu, so kita jangan buat kat tengah, nanti dia terbelah dua. So kita buat yang tepi ni. Antara ni kan. Bismillahirrahmanirrahim, jangan belangkak sangat. Allah. Fail. Melambatkan kerja. Fail. Itulah, belakang lagi. Okay. Quite nice. Walaupun dia tak tu, tapi dia dah terkeluar sikit daripada. Okay, kita cuba lagi. Tak boleh. Allah buka lagi. Okay. Bagus juga. Allah. Okay. Kita cuba yang betul-betul nampak dia melekat kan. Sebab tadi ni dia dah, kulit luar dia dah terbuka. So kita tengok yang kulit luar dia melekat lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Sabar, sobru punya iman. Okey, dia sebenarnya boleh, tapi saya rasa sebab garlic ni dah lama, so mungkin dia macam dia dah loose tau, dia dah tak hari ni punya fail lah. Baru je first episode. Okay, nampak tak? Dia sebenarnya boleh, tapi macam ni lah. Daripada 2 labu ni saya dapat banyak ni je. Yang lain semua fail. Tapi saya rasa okey. Hack yang kedua, kita kena ada jar. Jar ni kaca lah. Kaca, lepas tu dalam video tu dia tunjuk dia ketuk, lepas tu dia goncang-goncang dalam ni. Jadi saya ketuk atas kain lah. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Tak pecah. Allah kuatnya. Bismillahirrahmanirrahim, jangan pecah. Serius lah. Tipu lah. Okay. Dah dapat. Lepas tu kita buka ni. Kita masukkan dia. Lepas tu kita goncang-goncangkan dia. Satu, 2, 3, 4 out of 10. 4 je berjaya di kupas-kupas macam tu. Sekejap kita try
okey. Boleh lah, tapi perlukan tenaga dan tenaga. Yes, tenaga. Tok kuat-kuat dan kena goncang kuat-kuat. So, saya rasa hack yang kedua ni sangat-sangat tak membantu. So, saya prefer yang pertama. Okey, kalau yang kat rumah saya buat macam ni tau. Ni. Kupas. Satu. Kita lawan. Dua. Cara saya menang. Confirm. Nah, tak ada buat hack lah. So, saya rasa saya tak akan berputus asa dengan cara yang pertama tadi yang dikorek-korek. Nanti saya akan cuba lagi dengan bawang yang lebih baru. Tapi yang cara yang kedua tu, yang entak-entak tu, saya tak nak buat dah. Sebab saya rasa yang hack pertama tu mungkin akan berjaya. Tapi sebab tak ada skill, saya rasa cara yang saya selalu buat kat rumah lebih bagus. So, untuk next video, saya akan cari lagi food hack yang lebih realistik dan mudahlah untuk kita buat. Yang pasti, saya cuba cari sesuatu yang memberi manfaat untuk korang, untuk memudahkan kerja korang kat rumah. Itu saja untuk video kali ini. Jumpa lagi next video. Bye. Assalamualaikum.